Gila patah. Patah pasal ni. Patah pasal ni. Betul patah ni. Betul ke patah pasal ni? Okey patah. Dah dapat pun daun pisang kita. Aduh, susah betul nak cari daun pisang OEM ni. Macam mana body part? Okey. Ya. Mana? Oi. Oi, gila patah. Patah pasal ni. Oi, memang memang hebatlah patah. Ui. Tak tahu pula jadi semak handsome macam ni Pak Tan. Body part return 2019. Masuk lapu Pajero Sport 2020. Lead rally up dengan grey Mitsubishi. Ui, betul lah. Ni Pak Tan PT ni. Pak Tan pasal ni. Betul Pak Tan ni. Betul ke Pak Tan pasal ni? Uish, memang padu lah Pak Tan ni. Memang A lah. Sekejap lah saya tinggal. Saya tinggal 1 jam lah tadi. Semua barai. Tapi dah complete set. Betul ke ni? Eh, kuat oi. Gila. Oi, kuat. Dah complete siap semua dah. Dengan skru-skru bracket-bracket. Wiring? Hai, tak percaya tengok wiring. Tengok wiring dulu. Betul tak betul wiring ni? Hai, Pak Tan. Oi, ada. Oi, ada. Padu. Ya betul Pak Tan ni. Mana? Okey. Spotlight. Oi, memang padu lah Pak Tan. Memang eh. Saya ajar Pak Tan sekali je, tapi Pak Tan boleh buat 3-4 kali. Memang terbaik lah. Okay. Siapa-siapa nak convert, kereta lama, nak masuk bonde kereta baru 2019 ke, Pajero Sport 2020 ke, Pajero Sport 2016 ke, boleh roger. Roger Pak Tan. Jangan roger saya. Roger Pak Tan, Loza Garah, Setengah Buluh, Kuan Selangor. Okay. Pak Tan, last job, pasang daun pisang bagi cantik-cantik. Eh. Bagi klik semua Pak Tan. Esok kita boleh telefon owner. Kita surprise kat owner ni. Eh. Dia tak tahu lagi betul dia macam ni. Memang terbaik lah. Okay, apa-apa. Roger, roger. Roger, roger. Bye-bye. Assalamualaikum.